Malaysia komited sokong usaha pembangunan semula Palestin. MOT siasat tiga insiden pengangkutan. Tandas kotor tidak lagi layak lesen. KBS nyatakan komitmen kerjasama dengan KDN isu pemalsuan dokumen. Hakam persoal pelantikan hakim SPK dan SPRM sahkan Adam Radlan lesap selepas jatuh hukuman penalti 4.1 juta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Malaysia komited menyokong usaha pembangunan semula Palestin termasuk dalam aspek kesalinghubungan digital selain berkongsi pengalaman dengan Afrika Selatan dalam sektor telekomunikasi. Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil berkata, perkara itu dibincangkan dalam pertemuannya dengan Timbalan Menteri Telekomunikasi dan Ekonomi Digital Palestin, Huda Al-Wahidi serta Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Teknologi Digital Afrika Selatan Montli Gugubele di Baku Azerbaijan. Fahmi berkata antara isu yang dibangkitkan dalam perbincangannya dengan Huda ialah masalah kesalinghubungan di Palestin khususnya di Gaza dan Malaysia menyatakan kesediaan untuk meneliti beberapa mekanisme bagi membantu negara itu. Beliau berkata Palestin turut akan membawa usul khas kepada kesatuan telekomunikasi antarabangsa. ITU berhubung takrifan semula kesalinghubungan dan Malaysia akan meneliti bentuk sokongan terhadap usul tersebut. Menyifatkan pertemuan itu sebagai amat bermakna, Fahmi berkata. Beliau turut memaklumkan hasrat kerajaan untuk menyediakan biasiswa kepada lima rakyat Palestin dalam bidang kejuruteraan rangkaian dan radio di Malaysia. Tiga insiden besar yang berlaku masing-masing di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA, Labuhan Tanjung Pelepas PTP dan Stesen Kereta Api Butterworth menjadi fokus utama dalam mesyuarat pasca Kabinet Kementerian Pengangkutan MOT. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook menjelaskan mesyuarat tersebut menerima taklimat menyeluruh berhubung insiden limpahan air hujan di Terminal 1 KLIA. Berikutan kejadian itu, Malaysia Airports Holding Berhad MAHB telah mengeluarkan arahan henti kerja kepada kontraktor terlibat bagi membolehkan siasatan dalaman dijalankan. Anthony turut memaklumkan bahawa kerja-kerja kalis air berkenaan dijalankan oleh Trust Budi Resources Sendian Berhad melalui kontrak bernilai 5.27 juta bagi tempoh 15 April 2025 hingga 14 April 2026. Dalam mesyuarat sama, MOT turut mengumumkan penubuhan dua pasukan petugas khas untuk menyiasat insiden letupan kontena di PTP serta kejadian tren komuter terlacak di stesen Butterworth. Hanya premis yang mempunyai tandas bersih serta memenuhi standard minimum kebersihan akan layak menerima kelulusan lesen perniagaan daripada pihak berkuasa tempatan PBT, bermula tahun depan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Komeng menjelaskan, garis panduan tersebut akan dilaksanakan secara berfasa mengikut kategori PBT. Menurut beliau, fasa pelaksanaan melibatkan Majlis Bandaraya mulai 2026 diikuti Majlis Perbandaran pada 2027 dan Majlis Daerah pada 2028. Ngah turut menjelaskan tujuan utama peraturan itu adalah untuk menjadikan standard tandas BMW bersih, menawan dan wangi sebagai norma baharu di seluruh negara. Usaha itu juga bertujuan menambah baik pengalaman pengguna menjelang tahun melawat Malaysia 2026. Selain itu, garis panduan baharu ini turut menetapkan nisbah minimum kemudahan tandas di premis perniagaan dan bangunan awam. Kementerian Belia dan Sukan KBS menyatakan komitmen untuk bekerjasama rapat dengan Kementerian Dalam Negeri KDN bagi mengambil langkah wajar berhubung isu pemalsuan dokumen melibatkan tujuh pemain warisan skuad kebangsaan selepas meneliti alasan bertulis Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. Menteri Belia dan Sukan Hanahyo berkata KBS mengikuti rapat perkembangan kes itu dan peranan KDN adalah kritikal memandangkan aspek jenayah berada di bawah bidang kuasa kementerian berkenaan. Pada selasa, menerusi alasan bertulis penuh setebal 63 muka surat yang dikeluarkan, jawatan kuasa rayuan FIFA mengarahkan Sekretariat mengambil langkah sewajarnya untuk memaklumkan kepada pihak berkuasa di lima negara iaitu Brazil, Argentina, Belanda, Spanyol dan Malaysia. Menurut jawatan kuasa itu, pemalsuan merupakan satu kesalahan jenayah di negara-negara terbabit dan adalah penting agar pihak berkuasa dimaklumkan supaya siasatan serta prosiding jenayah sewajarnya dapat dijalankan. Hana berkata pihaknya akan memberi penerangan lanjut berhubung persoalan membabitkan FAM dan FIFA di Parlimen hari ini. Sebuah kumpulan hak asasi manusia menggesa kerajaan memberi penjelasan mengenai pelantikan Hakim Mahkamah Persekutuan Ahmad Terirudin Saleh sebagai ahli suruhan jaya pelantikan kehakiman SPK. Persatuan Kebangsaan Hak Asasi Manusia Hakam menyatakan Keputusan melantik Terry Rudin bukannya Hakim Rodzariah Bujang yang menyertai Mahkamah Persekutuan sejak 2020 menimbulkan persoalan berhubung kriteria sebenar yang digunakan dalam proses pemilihan ahli SPK. Presidennya M. Ramachal Van berpendapat langkah tersebut boleh menjejaskan prinsip ketelusan dan konsistensi yang seharusnya menjadi asas dalam pelantikan kehakiman. Semalam, laporan menyebut bahawa Terry Rudin yang dinaikkan ke Mahkamah Persekutuan pada November tahun lalu dilantik bagi menggantikan Zabariah Yusuf yang bersara bulan lalu. Rama Shelvan turut menarik perhatian terdapat dakwaan tertentu terhadap Terry Rudin yang didakwa masih belum diselesaikan sepenuhnya. Hakam menegaskan ketelusan dalam pelantikan kehakiman adalah penting bagi memastikan kebebasan badan kehakiman terus dipertahankan serta mengelakkan persepsi berat sebelah dalam proses pemilihan. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki memberitahu Adam Radlan Adam Muhammad yang diburu pihak berkuasa negara dipercayai lesap sejurus dijatuhkan hukuman penalti 4.1 juta oleh mahkamah Menerusi laporan BH, Imbalan Ketua Bersatu Bahagian Segambut itu bebas ke luar negara selepas hukuman mahkamah berkenaan. Beliau bagaimanapun tidak dapat mengesahkan di mana destinasi Adam Radlan setakat ini. Katanya, Adam sebelum ini disiasat berkait projek Jana Wibawa dan selepas mahkamah menjatuhkan hukuman penalti sebanyak 4.1 juta terhadapnya, dia meninggalkan negara. SPRM sebelum ini mengesahkan ahli politik berusia 44 tahun itu disyaki berada di luar negara dan akan bekerjasama dengan Jabatan Mekresen dalam masa terdekat bagi mengesan keberadaan individu itu. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV nak start Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.